kena orang ramai sesih. Satu kadang saya sampai kena halau apa semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai korang, welcome back to my channel. Tadi saya lepas balik dari kedai, ada nampak 2-3 orang remaja yang membawa bakul di balik motor dia. Saya tak tahu bakul itu mengandungi apa. Jadi saya ambil keputusan, saya tunggu di luar rumah saya ni untuk dia sampai rumah ke. Assalamualaikum, dik. Waalaikumsalam, abang. Abang tengok adik tengah tarik apa, petang panas macam ni cari duit, dik. Ah, ya, cari duit. Yalah, tambah nak raya lagi. Nak raya, dik, ya? Ni tadi ni start niaga tu daripada pukul berapa ni? Kami start daripada pukul lepas sembahyang Jumaat. Sembahyang Jumaat sampai? Sampai. Tengok lah, kalau sampai buah habis, lebih kurang dalam pukul nak lebih, 7 lebih macam tu. Bawa balik lah. Haa, bawa balik rumah. Macam buah-buah ni adik dapat daripada mana? Daripada ni buah apa dik? Ya, yang ni kami bawa buah limau madu. Limau madu eh? Ha ah. Yang macam satu bekan ni kira. Kat toke dekat ni. Kat mana? Tanjung. Pondok Tanjung lah. Ya. Kebun sendiri ke kebun orang ke macam mana? Kebun orang. Kebun orang ah. Ha ya. Okey, ambil borong dengan dia ke macam mana? Buah ni. Dia ambil sikit-sikit lah. Ambil sikit-sikit ah. Makan adik-adik. Oh. Okey. Adik sekarang ni umur berapa? Umur saya 20. 20. Ya. Cari duit ni nak enjoy ke ataupun nak tampung perlonjakan hari-hari ke macam mana? Ni kadangnya nak enjoy, lepas tu nak tolong family sikit. Haa, tolong family lah eh. Abang ingat tolong family lah, bagus kan. Memang adik-adik memang ramai lah. Adik, maksud saya empat orang adik-adik. Berapa lelaki berapa perempuan? Dua lelaki, dua perempuan. Dua lelaki, dua perempuan? Sulung lah. Sulung kena pantah je duit eh. Adik, macam satu bekas limau ni tadi adik cakap apa? Kami buat RM10. RM10 sekilo? 500 gram eh. Tengok, buah pun masih fresh lagi dia eh. Ya. Elok lagi pun. Buah ambil malam. Ambil semalam eh? Semalam baru pergi beli ke macam mana? Kami baru pergi ambil borong. Borong lah? Oh, okey. Tapi tak banyak pun dalam 2 takau, 3 takau boleh lah campur family. Untuk kegunaan family sajalah. Pengalaman adik lah. Kerja, buat kerja ni, meniaga pergi rumah ke rumah ni. Apa pengalaman yang adik dapat? Pengalaman dapat kena orang-orang masing-masing. Satu kadang saya sampai kena halau apa semua. Pernah kena marah tak kalau pergi ke rumah, bagi salam pun semua elok. Lepas tu kalau orang tu tak nak beli, dia jawab macam kurang hajar ke macam mana dia? Pernah agak rasa macam tu lah. Pernah. Baru tahu nak cari duit dengan niaga tu macam mana dia eh? Baru tahu. Okey dik, abang ingat yang dalam ni semua ada berapa tadi dik? Semuanya ada tinggal lagi 12 paket. 12 paket. Okey dik eh. Petang ni adik kena tolong abang eh. Boleh tak? Abang beli semua yang ada dalam bakul tu. Dalam bakul tu semua abang beli. Lepas tu limau tu adik pergi bagilah dekat Bazar Ramadan. Semua jumlah sekali tu berapa dik dalam tu semua? Semuanya ada 120. 120. Ya abang. Sekejap eh. Abang bagi 100 dulu. Lepas tu abang tambah lagi RM20 kejap lagi. Okey dik. Tadi kurang berapa ringgit tadi dik? Tadi lagi RM20. RM20 eh. Sirih dik eh. Abang ucap terima kasih adik eh. Saya pun ucap terima kasih. Support abang lalu, abang pun boleh support adik kan. InsyaAllah kalau ada masa lain ke, kalau jumpa lagi insyaAllah. Kita jumpa lagi adik eh. Ni tadi ni kurang tadi RM20 adik eh. Ya abang. Okay. Terima kasih abang. Kalau rezeki dia tak jumpa. Okey, assalamualaikum adik eh. Baik adik, pergi rumah orang tu adik. Jangan urat darah orang tau. Ya? Okey abang.